أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا رب العالمين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Alhamdulillah dah tengok lah kitab kita tu. Kitab hak kita nak baca ni namanya Ayyuhan Walad. Jadi nama hak letak tu bukan Imam Wazali sendiri yang meletak, jadi orang kebelakangan ni tak nama risalah ni Ayyuhan Walad. Sebab dalam kitab ni dia pesan, banyak pesan ni Imam Wazali kepada anak murid dia yang rapat dengan dia. Hak duk mulazamah, hak duk khidmat dia, mari dia tu. Maka Imam Ghazali pesankan akan anak murid tu dengan beberapa pesan ni. Banyaklah sedap dengar. Dan juga kita boleh buat amal, boleh buat iktibar banyak dalam kitab ni. Maka tak nama Ayyuhan Walad, wahai anakku. Dia panggil anak dia dah. Dia panggil anak dia dah. Anak murid tu tapi kena ke anak dah. Support anak dah. Dia seru anak dia dah. Ayyuhan Waladu, wahai anakku. InsyaAllah kita boleh tengoklah isi kandungnya dia apa makna dia. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Ni kalau kira sungguh ni buka kitab hak Ayyuhal Walad lagi. Kitab Ayyuhal Walad tu duk mula di iklam Ayyuhal Waladu tu. Mula situ. Hak ni seolah kata ulama tulis sebab-sebab hak boleh jadi kitab risalah ni. Sebab dia. Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'inu. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. والصلاة والسلام على نبيه محمد وآله وصحبه أجمعين. Tengok dah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama bagi Allah. Yani uallifu. Uallifu tak kata gana, bukan risalah lagi ni. Uallifu hazihil muqaddimata musta'inan bismillahirrahmanirrahim. Tu kira mari kita takdir ganti kepada orang yang buat mukadimah kita. Uallifu hazihin muqaddimata. Aku mengarang akan ini mukadimah. Mukadimah bagi risalah. Aku menyusun dan aku mengarang akan ini mukadimah. Musta'inan han keadaan aku ni. Minta tolong, musta'inan minta tolong oleh aku, bismillah dengan nama Allah. Kita takdir lagu tu isyarat kata bo tu kita boleh pakai bo makna isti'anah. Bo dengan makna isti'anah, minta tolong. Minta tolong, mana minta bantuan. Ha tu.
aku karang akan ini mukadimah ni minta tolong dengan nama Allah Ta'ala. Dialah awak berjaya tak berjayanya, minta tolong dia. Minta tolong dengan nama-nama bagi Allah, dengan segala nama-nama bagi Allah Ta'ala. Segala tu isim mufrad mudhaf ni ya umum, ya umum. Al-mufradun mudhafu ya umum. Isim mufrad bila jadi mudhaf maka umum. Maka sini nama, dengan mana segala nama-nama bagi Allah Ta'ala. Minta tolong dengan nama-nama bagi Allah. Ha. Allah mana? Ar-Rahmani, Tuhan yang Allah sifat bagi Allah. Allah yang sangat memberi ni'mat. Allah yang sangat membuat baik kepada hamba. Yang sangat memberi ni'mat lah. Tu Rahman dengan makna apa dia? Rahman dengan makna ihsan, i'ta', kasratul i'ta', mana itu? Tuhan yang sangat memberi ni'mat. Itu pakai mana lazim lah tu. Habis itu. Ha, dia beri berlaku. Dia sangat beri. Beri sungguh-sungguh. Tak ada kira apa. Ha, ni. Ha, ni. Ni kita duduk boleh mengaji hari ni pun. Sifat dia juga ni Rahman dia. Kalau tak bukan dengan sebab kesia belah dia tu tak boleh mari mengaji. Ha, duduk tidur sedap. Ha, ni kesia belah dia. Habis kita boleh duduk mengaji. Hak tidur tu pun kesia belah dia juga. Kesia belah dia juga. Hak tidur sedap tu pun. Ya tak wih demai, tak wih sakit. Dia tidur leha sehat dah. Kesia belah juga kalau kira. Hak sedemai tu pun kesia belah dia juga. Demai koda-koda. Tak ada demai teruk siapa kepada. Kat orang mati tu dah. Tengok. Kalau kira sungguh tiap-tiap benda tu. Kandak pada rahmat tu semua. Ha, habis itu. Maka kata dia Ar-Rahimi. Lagi pula sifat bagi Allah lagi. Ar-Rahim yang sangat membuat baik. Yang sangat membuat baik kepada hamba yang beriman. Senang lagu tu dah. Kau saat ni kita bermakna apa? Ar-Rahman yang sangat memberi ni'mat. Jadi kepada segala hambanya. Kena kata gitu. Kepada segala hambanya. Kau ni Ar-Rahim yang sangat membuat baik kepada orang yang beriman. Tu ya. Hak ni sangat baik. Rahim ni. Pada akhirat esok ni boleh tengok. Oh, Rahim dia. Orang beriman setara mana. Dia kesia belah. Orang beriman. Siapa ke. Kalau jatuh neraka dah pun. Dia cokeh naik ke syurga lagi. Dia ada iman. Tu kira mari. Ya. Rahim dia tu. Habis itu. Ha, maka minta pertolongilah dengan nama Allah yang Rahman dan yang Rahim tu. Wabihi dan dengan nyojo, dengan dia juo bihi billah atau bismillah pun tak apa. Hodamai tu rajak pada ismullah pun tak apa, rajak pada Allah pun tak apa. Dan dengan Allah juolah nasta'inu. Minta pertolong oleh kami. Minta tolong oleh kami. Jadi bo di harfun jad bo bihi itu tak letak pada nasta'in di belakang. Asalnya wa nasta'inu bihi. Tapi didahulukan bihi di atas nasta'inu kerana nak memberi pada hasad. At-taqdimu ma haqquhu ta'khiru yufidul hasra. Waktu kita maklum ngaji dah. Asalnya nasta'inu bihi tapi wa bihi nasta'in supaya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tu sama juga atas tu kira makna tu. Dan dengan jua, dengan dia, dengan Allah jualah nasta'inu, kami minta pertolongan, kami minta tolong dengan dia je, tak ada minta kepada orang lain. Habis itu tak ada apalah tu. Kata musannif, kata muallif rahimahullahu taala, tu hak letak mukaddimah ni. Dia kata kena alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Alhamdulillah, bermula segala bagai puji yang dimaklum. Bermula segala bagai puji yang empat yang telah dimaklumkan. Bermakna kita bermula segala bagai puji yang empat
yang telah dimaklumkan itu. Itu mubtada. Lillahi, berhak ia bagi Allah Ta'ala. Mustahikun, mustahakun lillah, mustahakun lillahi. Segala bagai puji yang empat hak kita duk maklum dah, kata ada empat, semua tu sebenar hakikatnya hak bagi Allah, disebenarkan dan berhakkan bagi Allah Ta'ala. Hak tu hai, hak tu hai. Siapa dia Allah Ta'ala? Rabbil Alamin. Rabbi, bada pada Allah yang membelah. Rabbi, Rabbi dengan makna murabbi atau mudabbir atau makna malik. Ya ulama duk khilaf betul Rabbi tu. Makna Rabbi makna apa? Makna malik pun ada. Ada setengah kata Rabbil Alamin ay malikin alamin. Setengah ulama kata Rabbi dengan makna murabbi, yang mengatur, mengatur, mengawal akan sekalian alam. Kalau Rabbi, ada ulama kata mudabbir, yang menyusun, yang mentadbir, yang membela, yang membicara, itu Rabbi. Ialah belaka tu, tu Rabbin alam. Allah Tuhan yang membicara dan mentadbir, mengatur, menyusun, itu mengawal al-alamin, akan sekalian alam. Murabbin alamin, yang membela dan mengatur akan sekalian alam. Al-alamin bimakna ma siwallah, dengan makna barang yang lain daripada Allah Ta'ala. Semua barang yang lain daripada Allah, siapa dah bercara? Dia. Tengok bintik atas langit berjuta-juta-juta, tak biasa pelaga sama dia sendiri. Duduk berjalan tunggu aturan kereta tu atas batas tu pun sama kita duduk pelaga alik-alik tu, banyak tu je baru, tak lepas pada pelaga, tak lepas pada lisih tengok-tengok. Tapi bitir banyak tu tak bisa pelaga, siapa duduk atur? Allah. Pelaga dah duduk banyak-banyak tu eh, tak ada serta gung gung gung, dia kena gung-gung katik lah lama-lama kali ni dah duduk pergi cara dia. Rabbin alamin, Tuhan yang membelah dan mengatur sekalian alam, semua dia atur belaka. Habis itu wal aqibatu lil muttaqina, dan bermula akibah. Akibah ni asal makna hujung jatuh. Akibah bermula hujung jatuh yang baik. Al aqibatu ay al aqibatul hamidah. Ya, hujung jatuh ni ada dua weh. Ada hujung jatuh hak tak molek. Orang kafir, hujung jatuh dia neraka. Orang mukmin, hujung jatuh dia syurga. Maka hujung jatuh hak Allah Ta'ala sedia bagi orang bertakwa ni, hujung jatuh gapo? Hujung jatuh hak molek. Wal aqibatu ay al aqibatul hamidah ay wahiyal jannah. Apa gitu? Wal akibatul hamidatu wahiyal jannatu, dan bermula hujung jatuh yang dipuji, hujung jatuh yang baik, iaitu syurga Allah. Bermula hujung jatuh yang baik dan akhir pekerjaan yang baik itu lil muttaqin, kainatun lil muttaqin, adalah ia akibah yang baik. Hujung jatuh yang baik tu adalah ia bagi segala orang yang bertakwa. Lil muttaqin, bagi segala orang yang takut kepada Tuhan. Atau kita pakai lam iktisad boleh. Lil muttaqin mukhtassatun lil muttaqin. Kalau pakai lam iktisad besar, berkhusus ia, tertentu ia akibah yang baik tu tertentu bagi orang yang bertakwa aja. Orang tak takwa, dia tak dapat hujung jatuh yang baik. Hujung jatuh dia nu jahat. Akibah yang mazmumah, bukan akibah yang mahmudah dah. Kita orang bertakwa ni, hujung jatuh kita tu syurga. Susuk kat mana pun hujung jatuh kena ke syurga orang bertakwa ni. Tu muttaqin. Muttaqin dengan makna apa? Ittaqa. Takwa dengan makna apa? Imtisalul awamir tu dah. Kalau itu muttaqin dengan makna mum imtasala, yamtasul imtisan, mumtasil.
lil mumtasilina bi awamirillah. Kena kata kita orang yang bertakwa, yakni orang yang menjunjung segala yang menjunjungkan bi awamirillah, akan segala buat zaidah. Jadi segala orang yang menjunjungkan segala suruhan-suruhan Allah Taala tu orang takwa. Hak Tuhan suruh kita buat. Kita junjung. Junjung ni istilah orang tua dulu, junjung ni barang berat tak tapala tu junjung. Berat setara mana pun dia tak tapala jadi ringin. Jadi ringin mak. Maka berat benda hak Tuhan suruh ni berat belaka, tapi dia tak tapala junjung gitu jadi ringin. Maka pakat junjunglah berat setara mana pun. Tu junjung. Tak itu. Maka menjunjung segala suruhan Allah Taala. So lagi kena kata kena. Ijtanib wan mujtanibina an nawahihi. Ya kena kata gitu. Tu muttaqin. Tu makna muttaqin. Lil muttaqin ay lil mumtathilina bi awamirillah wal mujtanibina an nawahihi. Tu makna tu. Ah, tu makna tu. Boleh ke tak? Faham tak? Berarti kena takwa. Ha, ini musnah kecek isyarat dan ini abang ibarat tu istihlan. Tu buat gitu. Betul muttaqin tu buat gini. Hazihil kalimatu min bara'ati al-istihlan. Al-kalimatul muttaqin tu. Min bara'ati al-istihlan. Pakut mana? Asyara bihan musannifu sebenarnya bukan musannif kapa sangat. Muallifu asyara biha muallifu ila mu'zami maqasidi hadhihi risalah. Wahuwa at-taqwa. Wahuwa at-taqwa. Lapa al-muttaqin. Kalau orang tilik kaji halusi, kenapa yang mari kacak lapa muttaqin dalam kitab dia ni? Tu. Kecil apa muttaqin dalam kitab dia ni, kalau kita ngaji orang panggil bara'atul istihlan. Apa hawa hadhil kalimah, hazihil kalimatu bermula ini kalimah, iaitu kalimah al-muttaqin. Min bara'ati al-istihlan, setengah daripada bara'ah istihlan. Ni istilah ulama badak. Istilah ulama badak panggil bara'atul istihlan. Tu bara'atul istihlan ni apa? Ayatiyan musannifu fi awwali kalamihi bima yadullu ala maqsudih. Tu makna istilah ayatiya, bahawa mendatailah oleh al-musannif mendatai fi awwali kalamihi, pada awal-awal cakap pen musannif mendatai pada awal-awal cakap pen dia, bima yadullu ala maqsudih, mendata dengan barang yang menunjuk ia barang itu menunjuk ala maksud, di atas maksud tujuannya, tujuan musannif. Ya rayak dah maksud. Ya kecek mula-mula tu orang panggil tubik nganga pak tu, dengar-dengar tu orang reti nak ke maksud gapo dah.
Ya, tiap orang panggil baratun istihlan. Hak tu makna dia. Kita tak sebab banyalah tulis taruh satu masa kita boleh faham hari dengan cara halusi. Hadhil kalimatu min bara'ati al-istihlali. Asyara biha al-muallifu, mengisyarat, telah mengisyarat dengannya dengan ini kalimah. Al-muallifu, oleh muallif pengarang pengarang mukadimah ni. Mengisyaratkan dengan ini kalimah oleh pengarang oleh pengarang mukadimah ni ila mu'zami maqasidi hadhihi risalati, mengisyarat kepada takluk kepada asyara, mengisyarat kepada mu'zami, kepada kebanyakan kebanyakan ataupun yang terbesar maqasidi, tujuan-tujuan kebanyakan, tujuan-tujuan hadhihi risalati, bagi ini risalah, tujuan ini risalahnya kebanyakannya apa, wahua, dan iaitu mu'zamu maqasidi hadhihi risalah, kebanyakan ataupun yang besar terbesarnya tujuan, terbesar tujuan bagi ini risalah ialah at-taqwa, nak wi taqwa kepada Allah. Kalau orang ngaji kitab ni hasil sifat takwa, hasil dah terjual. Hasil dah terjual kitab ni. Ha tu. Ha tu. Kitab ni patut benarlah, patut benar. Kitab orang ngaji ni patut benar, ingat. Cuba boleh rasa nak ngapa, tapi kalau orang ingat malah ngapa-ngapa, oh rasa nak ngapa. Saya sendiri pun azan nak ngapa, ngapa ingatlah dada. Mati hok Imam Ghazali ni. Dia jaga kita. Habis itu, maka kata musannif rahimahullah, wal aqibatu lil muttaqin, bermula hujung jatuh yang terpuji, akhir pekerjaan yang baik, iaitu syurga, itu tertentu bagi orang yang bertakwa. Ya, wassalatu wassalamu ala nabiyyihi Muhammadin wa alihi ajma'in. Wasahbihi ada dah. Nuska dulu tak ada. Wasahbihi wa alihi wasahbihi ajma'in. Wassalatu, dan bermula rahmat Allah Ta'ala. Wassalatu ay salatullah, bimakna rahmatullah. Ahok ni maklum dah. Kita ada mengaji banyak kali dah. Salat ay salatullah, salatullah bimakna rahmatullah, rahmatullah bimakna bimana ihsanullah, ihsanullah bimakna in'amullah. Pakana kali banyak kali dah. Yakni bermula as-salatu alilah ganti daripada mudhafun ilai, asalnya salatullah. Salawat kalau datang daripada Allah Ta'ala dengan makna rahmat, jadi rahmatullah. Rahmatullah dengan makna kesia belah, sifat hati, mustahil nak pakai makna zahir, kena pakai makna lazim dengan makna ihsanullah, buat baik oleh Allah Ta'ala. Buat baik, lazim daripada buat baik, beri. Maka ihsan dengan mana? In'am, memberi nikmat oleh Allah Ta'ala. Maka jumlah ni ni khabariyah pada lapar, di segi maknanya berdoa. As-salat tu minta Allah beri nikmat banyak-banyak. Itu makna ya. Sebab tu demo tafsir makna salat apa nama ar-rahman dengan mana an-mun'imu tu, an-mun'imu bi jala'il ni, an-mun'im tu ambil daripada tu, daripada rahmat tadi. Ni pakai makna tu dah. Kenapa makna apa? Was-salatu, dan bermula rahmat Allah, yakni minta Allah beri nikmat banyak-banyak. Tu makna tu. Wassalamu atau pada as-salatu, dan bermula salam Allah, salamu ay salamullah,
yakni minta Allah memberi selamat. Itu maksud, terjemah dengan makna maksud dah. Minta Tuhan buat baik, minta Tuhan beri nikmat banyak-banyak, dan minta Allah beri selamat. Ala nabiyihi as-salatu mubtada wassalamu atap pada as-salatu ala tu khabar. Jadi kainani atau kainatani ataupun nazilatani ala nabiyihi. Ha, tu boleh tak? Minta turunlah kedua-dua salawat dan salam, rahmat dan keselamatan, minta turun ala nabiyihi, turun di atas nabi baginyo. Seorang nabi baginyo, bagi Allah Ta'ala. Nabi Allah idopak, nabi Allah idopak, nabiyyi mudhaf, hi mudhafu ila. Minta turunlah rahmat dan selamat, minta turun di atas nabi Allah. Nabi Allah idopak tu, idopak li tashrib orang panggil. Al-idopatu li tashribi mudhaf, li tashribi al-mudhaf, nak memuliakan akan mudhaf. Nabi sab, nabi Allah. Oh, nabi tu ha, nabi Allah. Ah, nampak kedai balik nabi tu, nampak kedai balik mudhaf orang panggil tashrifin mudhaf. Kadang-kadang tashrifin mudhafu ilai supaya nabi kita, kita nabi yuna Muhammad, nabi kita. Oh, nabi kita. Jadi nampak kedai balik dia, lek kita. Tu orang panggil mulia lek mudhafu ilai. Al-idhafatu tu li tashrifin mudhafu ilai. Hak ni nabi Allah. Oh, nabi tu ha, debel nabi tu dah. Nabi Allah. Ha, maka kedai balik mudhaf orang panggil tashrifin mudhaf. Tu kadang-kadang lagu tu lah, idhafah tu dua cara. Maka sini minta turun di atas nabi Allah Ta'ala. Siapa dia nabi Allah tu? Badal pada nabi Muhammadin, iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad, minta turunlah ya Allah. Tu minta turun di atas nabi Allah Ta'ala. Habis wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa alihi atap pada nabihi, dan minta turun rahmat dan selamat juga di atas keluarga baginyo, bagi nabi Allah Ta'ala. Keluarga nabi Allah, apa makna keluarga nabi Allah sini? Dengan makna tiap-tiap orang yang beriman. Wa alihi ai bimakna kullu bimakna kulli mu'minin, buat gitu. Wa alihi ini bimakna kulli mu'minin walau asiyan. Walau asiyan, tiap-tiap orang yang beriman, walaupun orang beriman itu asiyan, derhaka kepada Tuhan, jadi fasik sekalipun, dia ada iman, tak apa masuk ke keluarga nabi dah. Minta Tuhan lah rahmat ke dia dan selamat ke dia. Kita ni masuk le makna ni kalau kita alihi. Habis itu wasabihi, dan segala sahabatnya, sahabat bagi nabi Allah Ta'ala, nabiyihi tak ni, segala teman-teman, kawan-kawan, rakan-rakan handai dia sallallahu alaihi wasallam. Keluar sahabat nabi, ajma'in, sekalian mereka itu, takkid pada sahbihi atau takkid pada alihi wa sahbihi. Tengok ulama kata takkid dua-dua, takkid pada alihi wa sahbihi. Lalu segala sekeluarga dan sahabatnya, semuanya, semua keluarga dan sahabat, atau tengok ulama kata takkid pada sahbihi saja. Tu minta turunlah rahmat dan selawat di atas keluarga nabi dan sahabatnya, sahabat nabi, ajma'in, sekalian mereka itu, mereka itu sahabat nabi. Takkid, takkid pada sahbi ataupun takkid pada alihi wa sahbi. Habis itu, nah, tak ada pola tu. Hak tu sebagai ambil barakah ya. Mudah-mudahan pekerjaan kita mengaji ni dapat hasil berkat. Kerana nabi kata kullu amrin zibalillah yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta'u au ajzamu au abtar. Tu dah. Maka kira mari nak hasil berkatnya, bismillah gitu, ambil berkat. Panak-panak tak apa dah, hasil berkat. I'lam,
anna wahidan minat talabatil mutaqaddimina lazama khidmatas syaikhi al-imami Zainuddini Hujjatil Islami Abi Hamidin Muhammad ibn Muhammadin Al-Ghazali rahimahullahu washtaghala bitahsili wa qira'atil ilmi alayhi hatta jama'a min daqa'iqil ulumi. Setengah nuskah jama'a daqa'iqan ulum, tak ada min, sah dua tu. Wastakmala fadailan nafsi, itu dia. Setengah nuskah ada min fadailin nafsi pula dah, sah dua, sah kedua. Tengok dia kata, i'lam, hendak ketahui oleh engkau ayyuhat talib, hei penuntut ilmu, hei tok fakih, dia kata, i'lam, hendak ketahui oleh engkau ayyuhat talib, mu'ammik tahulah, anna wahidan, mapo bagi i'lam, hendak ketahuilah akan bahawasa wahidan, ada seorang, bawanya seorang, bawasanya satu orang, minat talabati, sifat pada wahidan, yang kainan minat talabah, bawasanya seorang daripada talabah. Talabah, talabah ni jamak daripada apa? Talibun, talibun talabah, akilun akalah, khamilun khamalah. Itu kau ngaji komalah, ya betul. Komalah. Oh, bukan kau ngaji, kau ngaji tak komalah. Tu akilul akalah jamak dia belaka tu. Fa'ilun fa'ala tawazir tu. Talibun talabah. Bahawa satu orang daripada talabah, daripada segala murid-murid talabah, segala penuntut-penuntut ilmu. Jadi segala murid-murid, maksud talabah ni, yani talabah, talabah yani murid-murid bagi Imam Ghazali lah, anak murid Imam Ghazali. Bahawasanya satu orang daripada murid-murid ramai-ramai tu, anak murid dia banyak, beratus-ratus, beribu-ribu, tapi ada seorang daripada anak murid dia. At-talabah mana? Al-mutaqaddimin, sifat pada talabah, segala murid-murid, segala penuntut ilmu. Al-mutaqaddimin, yang terdahulu ia, mereka itu, mereka itu talabah. Al-mutaqaddimin yakni maknanya pelajar ataupun penuntut ilmu yang dahulu-dahulu. Maksud mutaqaddimin yakni penuntut ilmu semasa syekh, bersemasa dengan Imam Ghazali, bersatu masa dengan Imam Ghazali. Mutaqaddimin, orang dulu, tok pakir yang main dulu, ada seorang daripada tok pakir yang main dulu, mutaqaddimin ni, pada masa dulu. Tapi pada setengah nuskah an mutaqaddimin wa fi nuskatil al-mustafidin, pada setengah nuskahnya bukan mutaqaddimin, dah ada satu nuskah al-mustafidin, sah makna juga. Mustafidin, mustafidin maknanya yang menuntut faedah, yang mencari faedah ilmu. Itu maknanya, tak apalah, mustafidin pun sah makna. Tapi kebanyakan nuskah kitab ni, jadi mutaqaddimin lah. Tapi dalam ramah-ramah tu ada satu nuskah hak tulis mustafidin, istafada, segala murid-murid yang ambil faedah daripada ilmu Syekh Imam Ghazali. Dia katakan ada seorang daripada anak murid Imam Ghazali hak semasa dengan dia itu, lazama khidmata syaikhi, khabar bagi anna, bahawasanya ada seorang tu
lazamah, lazamah yulazimu mulazamah. Apa makna mulazamah? Sentiasa mengekali, menunggu. Ha, kecek lazamah, mulazamah, menunggu, mengikut, menunggu. Ha, tu, tu makna lazamah. Dok menunggu ia, ia seorang daripada murid tadi tu. Dok tunggu turuk khidmata syaikhi, mampu bagi lazamah. Melazamah menunggu akan khidmat bagi syekh. Khidmat bagi syekh, khidmat bagi guru, duk tunggu khidmat. Tunggu khidmat, khidmat akan syekh gitulah deh. Mengkhidmat akan syekh. Apa makna khidmat kata? Yakni tulis itu. Yakni membantu segala pekerjaan yang Imam Ghazali berhajat. Ya, Imam Ghazali berhajat. Imam Ghazali berhajat gopo, ya dak tunggu khidmat. Masya-Allah, orang khidmat guru ni satu satu untung dah. Satu untung. Man khadama khudima. Ada orang Arab kata, man khadama khudima. Barang siapa berkhidmat ia, ya khidmat, nascaya dikhidmat akan dia pula. Bila dia khidmat, sikit lagi orang khidmat dia pula. Laku tu. Bila dia khidmat guru dia, sikit lagi anak orang yang khidmat dia pula. Dia lagu tu dah. Berarti pekerjaan khidmat ni satu juga. Kena ada anak. Kadang-kadang keberkatan tu hasil situ. Hasil di situ. Tu. Tapi yang khidmat semata lah, ngaji tak lah dah. Ni khidmat tu lah. Dia khidmat. Khidmat tu. Nebah pun kau eh. Semua kerja lewat nak kawal semua. Ngaji dah. Tak jadi. Mengaji tu pun khidmat dah sebenarnya. Tolong mengaji. Tolong mengaji. Tolong mengaji tu khidmat guru dah. Kalau kawal tak mengaji, sekabut perut dia ni. Lepas tu kawal mengaji, tolong dia, khidmat dia. Tak mengaji pun khidmat dah sebenarnya. Tak itu ke? Tu. Pecah yang ada ngaji semata ada masa kata untuk tolong menolong kerjaan yang lain. Jadi ada dua-dua tu kita dok ponok. Maka ada seorang murid ni dok melazamah, dok menunggu turuk akan khidmat syekh. Siapa dia maksud syekh di sini? Badal pada asy-syekh al-imam, sifat pada syekh. Syekh yang al-imam yang jadi ketua. Sifat tu, sifat atau jalan takwil, tak lewe diwasah. Al-imam dengan mana al-mu'tammibih. Al-mu'tammi bihi. Jadi syekh yang diikutkan dia, diikutkan dia. Ha, tu dia. Tu imam, imam asal maknanya orang yang sah kita ikut, tu imam. May yasihu ain, apa nama? May yuqtada bih. Ha, tu tu imam, mana orang hak boleh turuk dia, tu panggil imam. Ketualah. Khidmat akan syekh, akan tuan guru yang jadi ketua. Yang jadi pemimpin, yang jadi ketua. Yang jadi orang yang diikuti. Ha, tu al-imam. Asyik ni tuan guru. Al-imam yang diikutikan dia. Itu gitu makna. Duk khidmat akan tuan guru yang diikutikan dia. Siapa dia ke tuan guru tu? Badal pada apa dia syaikhi? Zainuddin. Ini kena kepada lakab dia. Zainuddin. Yang menghiasi agama. Zayyin dengan mana muzayyinuddin. Orang yang menghiasi agama, mencomel agama, menghiasi akan agama. Dengan sebab ada dia, agama terhias dan comel. Itu Zainuddin. Itu rumah. Kalau rumah furniture-furniture, dengan sebab ada dia tu rumah yang dikomol. Kau yangok dengan rumah. Rumah tu yangok dah. Tapi bila ada dia, kau comel. Pelita, lampu, waktu yang dicomel. Itu Zainuddin tu. Orang nak tak nama Zainuddin ni, ha, duduk wujur sikit lah lain nama Zainuddin dah. Ni agama tu jadi, jadi cemang sebab dia. Ha, bukan Zainuddin lagu tu. Ha, tu. Duduk wujur di Islam tu jadi comel dengan sebab dia. Ni Imam Ghazali pun ada lakab dia lagu tu. Zainuddin. Hujjatil Islami. Hujjah. Ni lakab yang kedua bagi Syekh. Zainuddin pun satu lakab, satu gelaran yang pertama. Hujjatul Islam ini lakab ataupun gelaran yang kedua bagi dia. Ah, tu. Iaitu Hujjatul Islami
jadi hujah bagi agama Islam. Hujah bagi agama Islam. Orang yang boleh gelar hujatul Islam ni bukan mutoh ni. Sekurang-kurangnya kena ingat hadis 300,000. Baulah panggil hujah. Hujah. 300,000 berserta sanak-sanak tu. Kalau 1,000 tak boleh panggil hujah lagi, sekadar al-hafiz je. Satu ribu. 300,000. Oi, kemain kat deh. Hujjatin Islam. Jadi hujah bagi agama Islam. Jadi agama Islam dia lah yang jadi hujahnya. Ambil dia buat hujah boleh bagi Islam. Hebat dah tu. Hujjatin Islam. Tu Syekhul Islam tu. Datuk ni kemain. Abi Hamidin. Badal kepada Syekh tu lagi. Syekh Imam saat ni tu siapa? Abi Hamid ni orang panggil kunyah dia. Kunyah. Kunyah ni nama juga yang mula dengan lapak abu tu. Masud dirabi abin au ummin dia. Dalam kitab Nahu sebut. Barang nama yang dimulai dengan lapak abun ataupun ummun. Orang panggil kunyah. Alam kunyah orang panggil. Nama kunyah. Ami Hamidin. Bapak bagi Hamid. Boleh jadi anak dia nama Hamid ke nak? Ada. Abi Hamidin tu Abi Hamid. Tok guru ni nama ni. Hujjatul Islam Abi Hamid. Nama apa duk kecek mari gelaran saja. Ni nama dia sengerti. Muhammad ibn Muhammadin. Tu badal pada syekh tu. Iaitu Muhammad nama dia. Anak bagi Muhammad. Muhammad yang jadi anak bagi Muhammad sifat. Al-Ghazali yang dibangsa kepada negeri Ghazalah. Orang Ghazalah, Ghazalah ni maknanya satu negeri. Maka digelar Ghazali, Ghazali. Imam Ghazali. Tu ni. Hari tu ada mengaji kitab dia dah nak malas itulah. Minhajul Talibin tu, Minhajul Abidin tu. Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu, minta Allah Ta'ala beri rahmat akan dia, akan Al-Syeikh Al-Imam ni. Minta tu hari rahmat ke dia lah. Habis itu no rakyat gapo. Ada seorang murid daripada ramai-ramai murid Imam Ghazali hak duk khidmat tok guru dia je. Ada seorang murid tu duk sentiasa khidmat tok guru dia. Dalam ramai-ramai ni bukan semua duk tunggu tok guru tu. Ni ada seorang tunggu tok guru. Washtaghala bitahsili atau pada lazama. Dan ishtaghala ni maknanya bersibuk diri. Iyo wahidan minat talabah. Bersibuk diri istighan, berpekir diri, bersibuk diri. Ya sibuk bitahsil, ai tahsil ilmi. Ya bersibuk dengan mendapat ilmu. Sibuk nak boleh ilmu sungguh, duk baca, duk ngapa, duk dobek, duk telaah. Duk telaah, hari-hari duk sibuk nak dapat ilmu, khidmat dengan syekh tu sungguh dah. Sibuk dengan ilmu, dia buka kitab om. Tengok kitab semua. Duduk dengan ngapa ya? Washtaghala bitahsin. Kalau tak boleh, tak reti. Tak boleh, tak reti. Tak reti, tak reti. Tak reti, tak radu. Istaghala bitahsin. Ni kita ni tak ada nak tahsin lagi. Reti dah. Tak jadi. Mula nak sibuk dengan ilmu sikit, ha, jadi sibuk dengan gua lain lalu. Allah. Ni. Nak hadap kepada makhluk. Nak raya dulu. Lepas dari haji, raya puasa. Nampak nak sibuk ke ilmu sikit? Haa. Raya haji dah. Lepas raya haji tu, nampak nak sibuk ilmu sikit? Haa. Makhluk dah. Tak ada nak tahsin mata. Tu. Washtaghala bitahsin. Wa qira'atil ilmi. Atau pada at-tahsin. Ada setengah nuskah. Wa qara'al ilma. Kalau kata wa qara'a juga, di atap pada lazama juga. Sah dua-dua makna.
wa qiraatil ilmi atau pada tahsin, dan bersibuk diri pula dengan membaca akal ilmu. Membaca ilmu, membaca oleh seorang murid itu akal ilmu, baca akal ilmu. Membaca ala syaikh alaihi ala syekh. Ala taklub pada qiraah. Dia duk sibuk dengan membaca ilmu, membaca di atasnya, atas guru tu. Duk baca atuk guru tu. Ambil kitab pergi baca sama guru dia. Sama guru dia. Eh, rajin benar. Rajin benar. Tu. Budak ni rajin benar. Hatta jama'a min daqa'ikil ulumi. Istaghala tu hatta, takluk pada istaghala. Dia bersibuk tu dah. Sibuk diri dia tu sehingga jama'ah, sehingga menghimpun ia wahidun minat talabah. Ia dapat berhimpun, ia dapat berhimpun. Himpun ke apa? Min daqa'ikil ulum min zaidah. Daqa'ik tu jadi mapu bagi jama'ah. Menghimpun ia seorang murid tadi tu himpun akan segala daqa'ikil ulum. Daqa'ikin ulum yang halus-halus daripada ilmu-ilmu. Ini idafak lah tu. Daqa'iki tu mudha'an ulumi mudha'fu ilah. Idafak sifat kepada mausuf tu. Min daqa'ikin ulum. Yani minal ulumi daqiqah. Minal ulumi ad-daqiqati. Maknanya dapat menghimpun ia seorang murid tu akan segala ilmu-ilmu yang halus-halus. Bukan ilmu kasar-kasar dah. Ilmu halus-halus. Kaji halus si sungguh. Segala ilmu yang menguasai habis. Ikut ilmu pun boleh tahannya sesu. Sibuk dianya nak royak. Mengaji. Sungguh dia. Kita ni Allah nak boleh nahu ni. Itu pun tak sungguh mana lagi tu. Nak boleh sorak. Nak boleh madat bayar. Allah, Allah. Banyak ilmu lagi. Tak ada sungguh. Kalau boleh pun boleh bahawa-bahawa gitu. Ya bukan halus sidak. Bukan halus sidak. Hak ni ilmu yang halus-halus si. Ha, tu dia dapat hipung habis. Masya Allah. Okey dulu tu dah. Ha, ngapa belakang? Mata pun ingat. Mata so. Ni kita kena ingat belakang. Satu ilmu, satu mata. Wajib kita kena ingat. Satu bagi, satu ilmu, satu mata. Hak kita kena ingat. Nahu satu mata. Sorah satu mata. Biar ada satu mata pada. Kalau balarah satu mata. Awak kutik ngapa mata tu tak apa. Tu fatul ikhwan ke. Ngapa mata tu. Mata tu. Ah tu. Habis situ. Pekor satu mata. Ha, insya-Allah kita nak mula safinatun najah ni nak ngapa agak mata safinah. Berkat agak mata tu. Balik ke bila ingat mata tu jadi pecah ilmu nahu ilmu pekor tu jadi mula ia bunga. Kebuah dengan sebab berkat mata tu. Dia boleh kiyah. Soal orang kata bila orang tanya masalah berkat tengok ibadat ke apa pun ia klik ke humi boleh. Pejam mata tu nampak. Nak waktu baik satu masalah satu jawab pun ya kiyah di atas mata itu boleh. Safinatun najah. Tu. Orang dulu tu okey dalam dulu ingat sampai ke mata i'anah dah mata i'anah Fathul Mu'in tu. Mula basing surat mana dulu ngapa sampai ke mata Fathul Wahab tu dah. Depan tu dah Allah itu. Mula basing surat ngapa Fatih Fathul Wahab dah. Demo tu dulu. Naik ngapa depan tu dah Allah. Apa gung tewah. Tewah ngapa? Itulah. Dia buat gapo. Orang dulu. Learning tu akhir dah Allah duk tupai nama orang dulu dia panggil. Kalau minyak bahan pun minyak bahan hok sedak hari tu. Hok ini hok capo. Hok capo tu pun pakai nama tu. Malaikat subuh. Seribu bunga macam. Oh sedak. Hok hari tu belaka hok sedak. Lah ni hok capo belaka dah. Tapi dok pakai nama lekat nama tu lagi. Usho biya disedak sepuah hari tu. Tu. Hatta jama'a daqa'iqal ulum.
tu maknanya ilmu yang yang daqaiq. Buat ginilah, jama' daqaiqul ulum, yani al-ulumat daqiqah ay al-gharibah. Ghamidah wal-gharibah. Gitu. Ad-daqiqah ay al-ghamidah, yang dalam-dalam. Wal-gharibah, yang pelik-pelik. Hak dalam-dalam dan pelik-pelik. Ia boleh hipung bi ilmu-ilmu. Ilmu di Imam Ghazali ni, Allah, banyak setahu mana. Ia boleh hipung ilmu tu dia. Ia boleh mengaji reti mari daripada ilmu tu dia. Wastakmala fadailan nafsi, atau pada jamaah, atau pada jamaah. Dan sehingga dapat istakmala, dapat mensempurna ia, ia ia wahidun minat talabah dulu. Ia dapat mensempurna, mencukup, mensempurna pada ilan nafsi, akan segala kelebihan-kelebihan bagi dirinya. Segala kelebihan bagi diri dia. Oh, boleh cukup. Cukup orang panggil cukup seekor dah dia ni. Allah, cukup seekor. Segala kelebihan diri dia cukup bih. Dia dapat mencukupi segala kelebihan diri. Ah, tu. Dia lebih di segi nahu. Lebih. Lebih di segi suara pun lebih. Lebih di segi fekah pun lebih. Usul pun lebih. Usul lebih pun lebih. Lebih, lebih, lebih berlaku. Ada kelebihan diri berlaku. Cukup dia. Cukup seekor. Datuk ni. Tapi tak puas hati lagi dia. Duk ngaji mari tebang, ngaji mari lama-lama, rasa tak puas hati. Fadailan nafsi, akan segala kelebihan-kelebihan bagi dirinya. Summa innahu, summa litartib az-zikri. Litartib az-zikri. Kemudian lepas pada tu, lepas pada tu, lepas pada dia dapat ilmu apa dah. Innahu, sesungguhnya nyo wahidam minat talabah. Dia baca inna tu lepas dah summa, wajibnya baca inna tu. Summa innahu, kemudian sesungguhnya seorang daripada murid saat ni hok duk mengaji dengan Imam Ghazali tu, tafakkar yauman qaba inna, tafakkur, berfikir iyo, merenung iyo, berfikir iyo, iyo wahidun minat talabah. Ya fikir, tafakkur, duk mikir, renung, fikir, duk mengaji-ngaji pun masa duk fikir lagi, masa tak sudah lagi. Ya duk fikir-fikir, yauman, pada satu hari. Yauman ay fi yaumin, takluk pada tafakkur. Satu hari mari ya mari mikir. Ya mari mikir, tafakkara yauman. Satu hari mari Allah Taala capaklah hati dia masa mikir mari. Ya kata, siap dah. Tafakkur fi hali nafsihi, takluk pada tafakkara. Ya berfikir-fikir tu pada kelakuan bagi dirinya, diri bagi wahidin minat talabah. Ya fikir pada kelakuan diri dia, kedudukan diri dia, pada kelakuan, pada kedudukan dirinya. Aku ni kan, diriku ni kan, rasa tak sudah lagi duk mengaji, tebang ngaji pun jadi rasa, rasa tak cukup, tak puas lagi, tak kenyal lagi, rasa rasa kurang gapo. Tu tafakkara fi hali nafsi wa khatara ala balihi, atau pada tafakkara, dan sesungguhnya dia pun khatara, terlintaslah iyo, terlintaslah iyo, iyo wahidum minat talabah, terlintah mari, terlintah mari, terlintah ala balihi, atak pada khatara tu, berlintas di atas hatinya, bal bi makna qalbi, terlintah ia di atas hatinya, hati bagi wahidin minat talabah. Yang mari terlintah lah hati dia. Pikir-pikir mari wak, mari lah hati. Duk renung-renung pikir, mari lah hati dia. Pikir mari. Faqala, tetap kalau tafakkara, faqala. Ini atap pada tafakkara. Bila dia fikir, maka berkata ia, kata dari hatilah. Faqala ay fi nafsihi lah.
berkata dalam hatinya, dia kecek seorang, mari mikir seorang, duk kecek renung seorang dalam hati dia. Kecek mari dalam hati. Dia kata, inni qara'tu anwa'an minal ulumi wa sarabtu ray'ana umri ala ta'allumiha wa jam'iha wal ana yanbaghi an a'lama ayyu aw'iha yang fa'uni godan. Tengok mikir dah. Orang kan. Allah Ta'ala taufik dia lagu tu. Dia kata ini tu makul kau bagi kau lah. Sebab tu dia wajib baca Hamzah. Hamzah wajib baca kasrah Hamzah. Apa nama dia Al-Fi kata ni? Apa dia wahamzu innaf talisat di masdarin masaddaha wa fi siwa kasri au ma apa dalam Allah tak ari ha hak tu dah tak ingat ada tu tempat jadi maqulul kau tu baca inna Allah. Tak mari tak usah fikir. Serabut buruk. Siapa masanya mari pula. Siapa masanya mari diri. Lapan nasi tiap berkali. Tak mari tu. Faqala maka berkata Ia seorang wahidu minat talaba aifi nafsi dalam hati dia. Dia kecek seorang. Dia kata ini sesungguhnya aku ni. Dia kata sesungguhnya aku ini qara' tu telah baca oleh aku. Aku baca. Aku duk baca anwa'an. Aku baca akan beberapa bagai. Aku baca banyak bagai. Minal ulum. Yang adalah ia bagai tu daripada segala ilmu-ilmu. Aku telah baca akan beberapa bagai-bagai daripada ilmu-ilmu. Al-ulumi asyariyah. Ilmu-ilmu yang bahasa syarak, ilmu agama. Aku ngaji banyak dah. Kitab nahu, aku baca surah, aku baca fiqh, tafsir, aku baca banyak dah. Aku duk baca banyak bagai dah daripada ilmu. Tu dia. Ya qara' tu ni dia kena kata qara' tu anwa'an, yani qara' tu ala syaikhi, dia kena kata gitu. Baca di atas syekh, bukan baca sendiri dah ngaji. Baca sendiri, terus baca sendiri, kita pun baca sendiri banyak. Hak duk mengaji ni banyak dah ilmu kita. Ini korak tu, yang ni korak tu ala syaikhi. Ala syaikh. Aku baca di atas tok guru ku ni. Baca akan beberapa bagai daripada ilmu-ilmu agama. Banyak bahasa dah ilmu mengaji. Wa sarabtu ray'ana umri. Dan telah so atau pada korak tu. Dan telah sorop. Soropah ni asal makna menghabis, mengguna. Menghabis, bazal tu. Maknanya, wasorop tu dan telah mengguna oleh aku. Dan telah menghabis oleh aku. Aku menghabiskan dan aku menggunakan. Roy'ana umri. Mab'o bagi sorop tu. Aku guna akan roy'an. Roy'an ni asal makna awal bagi umurku. Roy'ana umri, yang ni awala umri. Awal-awal umur bagiku. Apa makna awal umur bagiku? Yakni waktu mudaku. Itu awal umur. Ketika awal umur ni waktu muda. Sarabtu ray'ana umri. Yakni sarabtu waqta syababi. Dia kena kata gitu. Aku guna, aku habiskan akan waktu mudaku. Akan awal-awal umurku ni. Aku habis sorof tu ala ta'allumiha. Ala ta'luk pada sorof tu. Aku duk gunakan umurku waktu muda ni. Duk guna di atas mengaji akannya ta'allum. Makna belajar. Mempelajar akannya akan anwa'an minal ulum. Aku duk mengaji banyak. Jok di muda lagi dah aku duk tebang kacem mengaji habis umurku waktu muda di atas belajar ke ilmu je. Aku duk mengaji banyak.
Kita ni dah, eh, nak tewas aja tak leh. Kita waktu mula nak mengaji tekor 21. Tengah-tengah muda, dah bukan di awal muda. Awal muda kita dah pulah mutu. Rakit tak iya. Awal muda kita, awal muda dia tu mengaji. Ini kadang-kadang mula nak mengaji tekor hujung-hujung muda dah. Bukan orang muda dah. Hujung-hujung waktu muda. Nak hadap tua dah. Allah. Ni mujur dah Allah Ta'ala wih mahiduk ponok ni. Teka setengah orang umur belah-belah seh. Allah. Awal waktu muda. Habiskanlah dengan mengaji. Oh, habis. Bunuh waktu ni. Waktu mah. Waktu mah ni. Bunuh habis untuk mengaji. Kalau dia kata, aku duk menghabiskan akan waktu mudaku di atas mengajikan ilmu. Wajam iha atau pada ta'alumi. Dan menghimpun akannya akan anwa'an minan ulum. Duk menghimpunkan ilmu. Maksud menghimpun, makna menulis, mencatat, mendobit. Duk dobit, duk catat, duk himpun. Duk kaca dobit kitab, puluh-puluh kitab. Beratus-ratus kitab aku duk dobit, duk baca, duk himpun. Allah. Pada mengaji, baca sama tok guru. Allah, Allah, Allah. Ha, dia kata. Tapi, jadi waktu tak sudah, tak kenyang situ. Ha, tu. Dia kata, wal-ana. Dan pada sekarang ini. Ada setengah nuskoh, fal-ana. Setengah nuskoh, wal-ana. Tak apalah. Wal-ana. Dan sekarang. Dan pada waktu sekarang. Al-an. Ya, Zorah juga al-anan. Dan pada waktu sekarang ini, sekarang ni, learning. Dulu aku habis dah dengan masa aku mudah-mudah dengan mengaji kita, berhipung dobek-dobek kita. Sekarang ni dia kata, yang bagi an a'lama ayyunau iha yang fa'uni ghadan. Sekarang ini, yang bagi segialah. Jadi yang bagi li, segia bagiku. Maksud segia dengan mana wajib dah. Yang bagi li, yani yajibu alayya, salah itu. Wajib atasku dah lah ni. Jadi aku wajib dah. Dulu aku duk mengaji kitab banyak, mengaji saja. Tapi lah ni wasa wajib dah atasku. Yang bagi patok dah wajib dah atasku. An a'lama tu pak eh bagi yang bagi. Takwi masdar pak eh bagi yang bagi. Segia dah bagiku bahawa a'lama. Lalima ya'lamu a'lama. A'lamu, jadi alima ya'lamu, a'lamu masuk an a'lama. Jadi bahawa aku tahu. Wajib dah bahawa mengetahui oleh aku, mengetahui oleh aku. Iya kata. Patok dah aku kena tahu dah lah ni. Tahu ke apa? Ayyu nau iha yang fa'uni wadan. Ayyu tu muqtada. Ayu mudab, nau'i mudabu ilai. Nau'i mudab, ha mudabu ilai. Yang fa'uni itu khobar bagi ayu. Jumlah muqtada khobar itu mab'o bagi a'lamu. Mab'o bagi a'lamu. Orang panggil sadda masad dan mab'o lai. Kerana a'lamu yang muta'adi dua mab'o. Supa dengan alim tu, supa zonan tu tu. Yang muta'adi dua mab'o. Maka di sini ia ambil jumlah ni sumak dua maf'ul tu orang panggil maf'ul bagi alamu sad dan masad dan maf'ul lain. Sumak pada tempat sumak dua maf'ul situ. Tak apalah tu. Jadi aku tahu dah dia kata. Patut dah bagiku. Learning ni wajib dah aku ni bahawa aku tahu dah aku reti. Ayu nau iha akan yang mana akan bermula yang mana daripada bagainya bagai ilmu nau iha nau il ulum yang manakah bagai-bagai ilmu yang fauni yang memberi manfaat ia nau iha ayu nau iha yang memberi manfaat ia akan daku. Aku kena tahu dah lah ni dalam ilmu aku dok mengaji mari banyak-banyak ni. Learning ni mesti dah aku kena tahu. Kata ilmu manakah yang berguna akan daku. Ilmu manakah yang berguna ia nau iha. Berguna akan daku. Yang berpeda akan daku. Radan. Berpeda berguna pada esok hari. Radan tak luk pada yang fa'u.
ilmu yang akan berguna untukku gadan pada esok hari. Maksud gadan ayyaman kiamah, pada hari kiamat. Kiamat esok ni eh, ilmu mana hok jadi boleh manfaat ke aku? Dok tebang ngaji mari puluh-puluh ilmu ni eh, hok berguna di kiamat esok hok mana so eh? Siap. Nahu dok ngaji-ngaji dok era depan malaikat kan ni kunya. Tak ada tasrih-tasrih dapat muka naki. Ha, ada mikir. Keduk kecek balarah. Kalau panah pasir balarah setahun mana pun. Berhujah di padang masyarakat esok. Dengar hok ni. Geti mantik. Duk susung kodiah tu kodiah ni. Hok ni kena. Duk mikir mari. Ya kata siap dah. Masih iya. Duk tebang-tebang ngaji banyak ilmu ni aja kata. Hok mana so eh bahasa nak tahu mai. Kita tak leh telita hok ni lagi sebab kita tak reti pos sekarang lagi. Nak telita hok ni kena reti banyak. Hok mana so yang memanfaat akan aku. Ni tak reti mana-mana sebut lagi. Patut nak manfaat hok mana ya kalau kira tak leh buat kira lagi dah. Kena ngaji dulu lah ni ngaji. Ngaji tapi dalam hati pun beramal juga dengan apa hok dipesan oleh Imam Ghazali dalam kitab ni. Kena tahu dah hok mana-mana memberi pada esok hari. Tu dia. Wa yu'nisu. Sekat tu dulu. Wa yu'nisuni fil akhirati. Wa ayyuha la yangfa'u hatta atrukahu. Tu. Akhirnya dia tulis surat kepada Tok Guru dia. Nak beritahu Tok Guru dia, petua mai. Syekh, tolong tulis sikit surat. Hak amma boleh pakai hak tu je. Hak amma duk mengaji dengan Tok Guru mari ni. Ambil se je hak amma boleh pakai sungguh untuk akhiratmu. Imam Ghazali pun tulis. Kata surat pada. Pesan, mempegang. والله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعمل لا يرفع الناس ونسألك علوما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين بسم الله